Baik kita nak teruskan topik kita berkenaan dengan kehadiran pemimpin utama dunia ke Malaysia ini sedang sidang kemuncak ASEAN kan yang sedang berlangsung nanti. Ya, dan kita Jadi bersama pastinya. dengan Asbi Hasan Filo Majesa Profesor Negara. Terima kasih bersama kita. Terima kasih kena dia, dia. Sebab ini bukan hanya isu tentang Malaysia membualkan ya. tapi senusantara ataupun se se-Asia kan, dunia juga dan uh, secara umumnya macam mana melihat uh, ada implikasi yang ini akan terjadi selepas lawatan ke pelis ini uh, kalau hmm. kita baca kenyataan daripada rumah putih white house fariha hmm. fitri mereka pun tak tahu hmm. sebab trump adalah trump hmm. tak tahu apa apa akan terjadi jadi dia hmm. bergantung kepada uh, pemimpin ASEAN hmm. macam mana nak menghadapi berdepan dengan trump tak tahu tapi bila fitri cakap tadi awal pagi tadi hmm. adakah mr putin akan hadir hmm saya rasa saya haraplah Mr Putin akan hadir sebab hmm. perjumpaan Trump dengan Putin di Budapest dibatalkan jadi harapannya adalah Putin boleh hadir dalam hal ini kerana banyak masalah ini bukan bukan isu Malaysia ataupun isu ASEAN tetapi isu masalah global yang boleh diselesaikan secara bersemuka hmm. jadi elok Trump hadir Putin hadir Xi Jinping hadir hmm. itu adalah sesuatu yang kita nantikan baik Buat ini kali pertama eh kalau lihatkan macam ialah uh, pemimpin-pemimpin dunia ni menjemput di ASEAN seperti ini kan dan bila kata ini kita cakap eh secara masyarakatnya kata kenapa nak kena jemput kenapa kenapa ini netizen-netizen ada yang menyuarakan ketidakpuas hati apabila macam mengapa mereka perlu hadir memang betul Trump ini dikatakan tabu bagi kita lah. kita tahu masalah di Gaza tu Israel Palestin disebabkan oleh sokongan Trump yang begitu padu tapi hakikatnya lah Fariha Uh, saya tak tahu sesuai ke cakap dengan TV ini. Trump tu Fitri boleh dimanipulasi. Sebab dua minggu lepas Macron Trump tanya Macron kenapa nak istihar uh, Palestin negara merdeka. Macron cakap kalau kita lihat dari dulu 7 Oktober 2023 hingga sekarang Hamas macam biasa ya tidak lumpuh. Dan dia cakap satu persatu kepada Trump. Dan Trump angguk ya. Angguk tak tahu dia faham ke tak faham tak tahu. Tapi hakikatnya adalah perjumpaan dari muka ke muka ni face to face tu penting, penting untuk kita manipulasi mungkin ungkapan tak sesuai saya gunakan tapi ya. untuk kita berbincang dengan Trump hmm. dan datuk serano ada mengatakan isu Gaza akan di, ya. akan dibincangkan ya. selain daripada isu ekonomi jadi ya. itu pentingnya faria ya. kenapa ya. Kita... tapi apakah uh, sekuat mana suara kalau Malaysia dan Asia bergabung kan ya. sekuat mana untuk ialah membawa satu natijah-natijah tertentu uh, saya tak percaya dia. ASEAN 10 negara itu yeah, boleh that. bergabung kerana mm -hmm. ada yang berpihak kepada Amerika Syarikat, yeah, betul, ada yeah. berpihak kepada China mm -hmm. uh, tapi hakikatnya saya percaya kepada pengurusi ASEAN Malaysia, Malaysia. sebab 2023 uh, perjumpaan APEC di San Francisco uh, yeah. Fareha mm -hmm. tak ada kena mengena dengan Gaza mm -hmm. tapi Datuk Seranua menimbulkan perkara ini di depan Presiden Biden ketika mm -hmm. itu jadi ini adalah kita tempat mm -hmm. kita jadi dalam perjumpaan tertutup tu saya pasti Datuk Seri Anwar boleh mengeluarkan boleh membuat dikatakan berbincang secara telus dengan Presiden Trump mungkin ini juga sebagai satu medan strategik lah, kan satu kita nak melihat bagaimana kepimpinan Malaysia sendiri kan ya. dalam kita apa menguruskan tentang sidang kemuncak ASEAN ke-47 ini tapi mungkin juga ada kanta yang mungkin tidak semua orang ada mungkin prof boleh apa berkongsi dengan kami lah sebenarnya apa sebenarnya pentingnya bila uh, Perdana Menteri kita menjemput sebenarnya kan uh, insan insal besar ini. indeks persepsi rakyat ya, kan. Yeah. Ya. Uh, yang, berbagai yang pelbagai pemahaman kan dari kacau mata politik, dari kacau mata sensitivity, sensitiviti terhadap agama dan sebagainya. Bila Fahriah sebut kantar tu saya terkejut sikit. tapi saya gunakan analogi lah Fahriah. Nick Adams iaitu calon duta Amerika ke Malaysia. Uh, sepatutnya kita alu-alukan. Kalau kita lihat dalam alam maya, kita tak, tak mahu Nick Adams tu. Sebenarnya Nick Adams itu, dia lebih kurang dengan Trump saja. Dia sombrono. Uh, maksudnya pengalaman diplomatik Nick Adams tu kurang, kita boleh juga sekali lagi saya katakan manipulasi untuk kebaikan kita. Jadi sama juga dengan Trump. Kita alu-alukan dengan penuh hormat sebagai tetamu, tapi dalam mesyuarat tutup ni, sebab mesyuarat itu tutup, itu tutup. Yeah. Uh, antara pemimpin ASEAN, pengurusi ASEAN dengan Trump, maka masa itulah boleh kita dikatakan uh, mengeluarkan kenyataan, menasihati Trump, mm. apa yang berlaku di Gaza itu adalah sepatutnya tak berlaku. Mm. Saya rasa Trump ni dia boleh, kita boleh pujuk dia. Mm. Uh, walaupun nampak sembrono, tapi perlukah ada gabungan blok lain untuk memperkukuhkan lagi Amin kata tadi kita lihat dalam akhbaran apa pun ada menyebut tentang EU ya, ya. yang terus perkeraskan Israel untuk membuka sekatan di Rafah contohnya Betul. jadi perlukan juga kepada uh, gabungan beberapa blok untuk suara yang kuat uh, susah kalau ikut pengalaman-pengalaman hmm. yang baru 2 3 bulan lepas hmm. untuk ASEAN mengeluarkan kenyataan bersama hmm. mengenai Gaza hmm. Sebab ada kita tahu hmm. ada negara yang dikatakan tak suka Palestin ada negara yang sokong uh, Amerika Syarikat jadi payah. jadi nak dikatakan suara ASEAN itu mesti datang daripada pengurusi itu sendiri. dan kita harapkan pengurusi menjalankan tugas untuk menepis segala pandangan-pandangan sinis masyarakat Malaysia kenapa perlu jemput Trump. Dan bagi saya, bagi mereka yang tak setuju jemput Trump tu boleh adakan protes. Hmm. Tak ada masalah. Dua, tiga hari lepas, no king's protes di Amerika Syarikat. Kita boleh adakan protes, tapi adakan protes secara beradab untuk mempamerkan kita tak puas hati dengan dasar Amerika Syarikat terhadap Palestin. Hmm. Kalau secara peribadi ya Prof, um, kalaulah kata Perdana Menteri menjemput dan Trump dah sampai ke Malaysia, ianya direalisasikan dengan sempurna apa sebenarnya perkara yang mungkin kita, uh, kita Malaysia ni boleh bincangkan bersama dengan Trump tentang uh, isu ekonomi kita ya. uh, hubungan Malaysia dan juga uh, Amerika Syarikat ini sendiri ya tarif 19% itu adalah ada katakan uh, punca utama yang perlu kita laksanakan uh, beritahu dengan Trump bahawa perkara itu merugikan bukan saja merugikan kita tapi juga merugikan Amerika Syarikat. Jadi selain daripada isu geopolitik, isu ekonomi, betul Farha, perlu kita terangkan kepada Trump. Kerana Trump pemahaman dia adalah begitu mudah tentang ekonomi. Kita kenakan tarif kepada negara lain, Amerika Syarikat untung. sebenarnya tidak yang membayar tarif itu adalah consumer Amerika Syarikat sendiri. Jadi sebab itu dikatakan pentingnya, dikatakan bersemuka. Lebih-lebih lagi orang macam Trump ni elok bercakap bersemuka. Uh, supaya kita dapat terangkan apa yang sepatutnya apa yang adil bagi semua orang dalam konteks uh, ekonomi dia berkait rapat dengan security ya keselamatan serantau dan tadi lama Khabar disebutkan bahawa uh, Malaysia, Jepun dan Korea Selatan. Uh -huh. Jadi macam mana juga tumpuan kepada keselamatan yang bukan hanya dalam konteks uh, fizikal tapi juga yeah. mungkin ada berkaitan dengan keselamatan maya yang menjadi ancaman. Uh, ya yeah. yeah, betul Fitri uh, selepas Kuala Lumpur, uh -huh. Trump akan pergi ke Jepun dan Korea Selatan menghadiri persidangan sidang kemuncak APEC. Mm. Jadi apa yang berlaku di Kuala Lumpur itu dianggapkan sebagai lonjakan, apa yang akan berlaku di Jepun? Dan Jepun dia tahu, Perdana Menteri yang baru, mm. Takeshi, mm. Aa, dan Korea Selatan menghadiri APEC. Jadi sebenarnya apa yang berlaku di Kuala Lumpur ini, semasa sidang kemuncak ini jadi dijadikan landasan. Mm. Apa yang akan tercetus di Tokyo dan juga di Seoul. Jadi ini penting, permulaannya Uh, dikatakan uh, perjalanan Presiden Amerika Syarikat bermula di Kuala Lumpur. Saya senti membayangkan ya, teringat macam istilah uh, deklarasi tertentu. <laughs> mungkin sukar untuk ke arah itu yang menyebut tentang okay, ketetapan, ataupun dia hanya perbincangan saja yang akan membawa kepada siri-siri perbincangan, ataupun ada satu yang tuntas yang Uh, holistik. Ya, yeah. uh, Maria, bila fitri sebut deklarasi ni dia macam sinis. Kita macam betul percaya. <laughs> no, tapi <laughs> tapi penting, deklarasi itu penting. Karena deklarasi yang bulan 5 lepas, deklarasi Kuala Lumpur 2025 <laughs> ada pernyataan tentang Gaza. Yeah. Ada pernyataan tentang tarif. Okay. Sukar untuk mendapatkan konsensus ASEAN dia. <laughs> Jadi harapan saya adalah ada juga deklarasi tapi tidak dikatakan uh, bergantung kepada apa yang Trump cakapkan tetapi deklarasi untuk kepentingan. Sebab kita ada 2-3 bulan lagi ya. jadi pengurusi. Uh, ya. Jadi deklarasi itu digunakan sebagai suatu landasan supaya selepas ini walaupun Malaysia bukan pengurusi, kita masih terlibat umpama isu Myanmar. umpama ya. itu itu penting dikatakan deklarasi. So jangan takut Fitri tentang deklarasi ini ya. bukan cakap-cakap saja tetapi ya. mempunyai dikatakan bahan yang penting dalam tu. Ya. Ada juga yang bimbang uh, mengatakan bahawa macam tindakan kita menjemput um Trump ini ke negara umpama macam secara sengaja mendedahkan kebencian tu uh, kepada negara secara global di mata global kan. Uh, adakah itu bagaimana prof melihat uh, benda tu? Kebencian kepada Malaysia? Ya. Disiko kebencian, kebencian? Tidak. Kalau ya. Qatar boleh menjemput, kalau Arab Saudi boleh menjemput kerana kedua-dua negara Arab ini mempunyai motif yang tertentu. Dan kita juga ada motif yang tertentu. Kenapa kita nak jemput Trump? Bukan kita nak dikatakan menghargainya. Sebenarnya hmm. tidak. Kita hendak hmm. memberi nasihat kepada Trump. Seperti Macron memberi nasihat kepada Trump tentang apa yang sepatutnya berlaku. Jadi kita pandang Daripada sudut positif. Bukan mudah untuk bertemu dengan Trump. Kita berbincang tarif pun tak pernah berjumpa dengan Trump. Hari ini, besok, lusa, kita boleh dikatakan berdepan dengan Trump bila berbincang tentang tarif. Jadi itu yang dikatakan. Bukan memberi penghargaan. Langsung tak ada di sini. Walaupun Trump memintanya, tapi kita beri sikit-sikit lah. Tapi kita tahu cerita di sebaliknya. Hmm. Apa isu-isu lain yang berkaitan dengan uh, Malaysia dan AS Syarikat, Syarikat. Ya? yang boleh diperbaiki? Kita sediari bahawa kalau dulu mungkin ramai yang menghantar pelajar ke AS. Ya? Yeah. Sekarang yeah. ada yang dari Ibadi dan sebagainya. Isu keselamatan, kemudian pelbagai tekanan yang wujud di sana. Uh, Ruang yang ada untuk merebut seperti itu. luar ya, ya paling penting adalah semasa Presiden Biden ni kita nak hampir-hampir sampai visa free okay. ke Amerika Syarikat tapi tiba-tiba betul terhenti. Uh -huh. jadi, jadi itu yang pentingnya berbincang tentang uh -huh. uh, dikatakan permohonan ataupun perjalanan visa free nya uh, tapi tentang pelajar-pelajar kita ke Amerika Syarikat kita menghantarnya secara terhad. kerana terhad? kita tahu keadaannya uh -huh. Trump pun tak suka pelajar-pelajar asing. Tapi penting kita menghantarkan bukan saja ke Amerika Syarikat uh -huh. tapi ke negara Eropah, ke negara Amerika Latin itu perlu untuk pembangunan kita sendiri. Tapi ialah Fitri, kita ada isu dengan Amerika Syarikat tapi bagi saya lah isunya adalah isu global. Isunya adalah isu Palestin, isu Gaza. Itu paling penting sekali. Kenapa kita mahu Trump hadir ke Kuala Lumpur? Mungkin satu pemahaman yang lebih jelas, Prof berkenaan dengan ini sebenarnya kita mahukan satu perhubungan yang lakukan win-win situation ya. ya, untuk masa depan Malaysia juga. Ya betul, kita mahu hubungan yang baik dan pengurusi ASEAN mengatakan bila Trump mengenakan tarif kepada negara ASEAN Pengurusi ASEAN Malaysia menasihati negara-negara lain jangan menongkak arus, ya. jangan bertekak Kita berbincang, jadi kita mahu hubungan yang baik Dan walaupun Trump kata gencatan senjata Thailand, Cambodia itu disebabkan dia, ya. kita biarkan Dia nak tanda-tandangi Biarkan hmm. dia menandatangani dan kita tahu apa cerita sebenarnya di sebaliknya. Okay. Uh, tapi hakikatnya, cerita sebenar sebaliknya hmm. tak sesuai diceritakan sekarang ini. <laughs> tapi saya rasa rakyat Malaysia tahu perkara itu. Yeah. Itu yang dikatakan, kita mahu hubungan baik dengan masyarakat syarikat, dengan China, hmm. dengan Eropah, Rusia, semua negara. Tapi hmm. mencabar juga Prof, eh? ke Asia Seri ada itulah, <laughs> corak pandang berbeza yeah, betul. yang tak sekata. Yeah. Yeah. Okay. Kita, kita lihat Laut China Selatan pun hmm. tak dapat selesai yeah. kerana perbezaan pendapat. Hmm. Baik. Baik, terima kasih banyak, banyak Prof. Azmi Hassan. Laut pemikiran kita berubah lah nanti oh. untuk melihat apa yang terjadi. Dan ramai yang menantikan dapatkan ucapan. Sebab saya rasa mungkin, mungkin Trump dengan uh, perkataan yang play safe. Ya, hmm. Untuk menjaga banyak hubungan dalam yeah. negara yang hadir. Kita mengharapkan adanya kalau benarlah Trump sampai ke Malaysia. Yeah. Moga, moga apa yang Prof cakap tu dapat berbincang dengan baik, dengan lebih jelas. Betul. Uh, mendapat kata sepakat yang lebih baik untuk masa depan negara dan ASEAN sendiri. Uh, InsyaAllah, secara globalnya.